Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd Hadirin dan hadirat para pendengar yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Juga tidak ketinggalan para penonton Di mana saja berada Sekali lagi sambutlah salam agama kita yang mulia assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah azza wajalla berkat taufiknya kita dapat mengikuti sekali lagi majlis ilmu majlis ilmu yang pernah disebut dan digelar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Sabda baginda, "Idza marartum bi raudatin min jannah farta'u." Apabila kamu sedang melalui taman-taman syurga di atas muka bumi, Maka masuklah kamu ke dalam taman syurga tersebut. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa yang Tuhan maksudkan dengan taman-taman syurga di atas muka bumi? Jawab Nabi Majalis al Almi, iaitu majlis-majlis ilmu. Majlis ilmu yang dimaksudkan di sini lebih-lebih lagi bila kita menghadiri majlis ilmu yang berkaitan dengan agama, tafsir Al-Quran, hadis-hadis Nabi, ilmu akidah, ilmu fiqah, ilmu akhlak dan lain-lain. Itu majlis ilmu yang terletak pada ranking yang paling tinggi. sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis lain riwayat Imam Bukhari man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fid din barang siapa yang Allah menginginkan agar dia jadi orang yang baik-baik niscaya -baik, Allah tafakkahkan dia dalam urusan agama Tafakuh maknanya Allah beri kefahaman. Tafakuh fiddin. Itu sebabnya majlis-majlis ilmu seumpama ini selalu dipanggil dengan tafakuh fiddin. Iaitu usaha untuk memahami selok belok agama. Tafakuh fiddin. Saya ulang sekali lagi. Man yuridillahu bihi khairan yufakkihu fiddin. Siapa yang Allah menginginkan kebaikan ke atas seseorang, lalu Allah Subhanahu Wa Taala dorong orang tersebut agar mendalami selok belok agama. Itu sebabnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tidak lupa kalau tahnik baby, bahasa kita tahnik ini belah mulut, setelah beberapa hari lahir itu namanya tahnik setelah tahnik nabi tidak lupa mendoakan baby Allahumma faqihhu fid din ya Allah berilah baby ini kepahaman yang mendalam terhadap agama Ini sebagaimana doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Akhirnya Abdullah ibnu Abbas jadi orang yang sangat mendalam ilmu agamanya dan sangat mahir dalam menafsirkan Al-Quran. Tafakkur fitdin. Tafakkur fitdin inilah yang akan mempermudah seseorang untuk masuk syurga. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut menghadirkan diri ke dalam majlis ilmu itu adalah lebih afdal daripada salat sunat. Nabi pernah buat kenyataan ini. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis lain, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilma" sahala lahu bihi tariqan ila jannah Siapa yang bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga Kata ulama hadis jalan menuju ke majlis ilmu ada dua. Ada namanya tariqun hissi, iaitu jalan physically kita keluar rumah pergi ke majlis ilmu itu tariqun hissi tarik jalan hissi physical yang kita lalui jalan kaki ke dengan kereta ke dengan motor itu tariqun hissi dan satu lagi tariqun maknawi tariqun maknawi ini jalan untuk menuntut ilmu menimba ilmu dengan cara maknawi cara maknawi antara lain kita sediakan pen kita siapkan pensel kita siapkan buku catatan kita siapkan eh uh, eh uh, tape recorder kita siapkan mp3 atau info, uh, mp3 atau mp4 untuk merakam yang kemudian kita dengar lagi, dengar lagi. Itu semua termasuk tariqun maknawi. Jadi apabila kita kombinkan lebih-lebih lagi dalam suasana PKP yang kita tak boleh berpergian tapi di rumah saja. Ada baiknya kita siapkan pen, pena atau buku catatan untuk kita catat apa yang disampaikan oleh guru kita. Itu sebabnya Ustaz tertarik WhatsApp yang datang dari jamaah yang tinggal di Sarawak. Ustaz, saya kalau dengar ceramah Ustaz secara live, saya siapkan pen, saya siapkan pensel, saya siapkan buku tulis, buku catatan, Masya Allah. Semakin besar ganjaran yang akan diterima. Baik, itu sekedar pembukaan atau mukaddimah. Topik pembahasan kita pada hari ini adalah puasa dan takwa. Ustaz akan bahas hari ini tafsir satu surah saja. Maksudnya, tafsir satu ayat saja, yaitu ayat 183 dari surat Al-Baqarah. Bagi yang ada Al-Quran, mashafka atau handphone, tolong buka. Ayat 183 dari surah Al-Baqarah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون Ya Allah, lahirkan amanu, ay orang-orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa, sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat-umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu jadi orang yang bertakwa. Barangkali jamaah masih ingat lagi kuliah kita semalam jam 10 di bawah topik ayat-ayat iman. Ada berapa kali ayat-ayat iman yaitu ya ayyuhallazina amanu disebut oleh Allah dalam Al-Quran jumlah yang sangat banyak melebihi Ya ayyuhalladzina kafaru hanya sekali Semalam ustaz ada sebut Surat al-kafirun qul ya Kafirun Itu tidak termasuk sebab ayat itu menyuruh nabi qul katakan hai hey nabi hei orang-orang kafir bukan Allah yang bercakap pada orang kafir Qul katakan olehmu oh, hei Nabi Muhammad Hei orang-orang kafir aku tidak akan sembah apa yang kamu sembah Jadi dia bukan termasuk Ya ayuhal nakafaru Ya ayuhal nakafaru hanya sebut disebut oleh Allah Direct kepada orang kafir Sekali saja iaitu ayat tujuh dari surat At-Tahrim. Ya ayuhan nas hanya dua puluh kali. Ya ayuhal insan hanya dua kali. Ya ayuhal rasul, ya ayuhal nabi beberapa kali saja. Tetapi ya ayuhal ladhina amanu Allah sebut 89 kali. Jadi satu di antaranya ayat yang diawali dengan ya ayuhal ladhina amanu. Yaitu Allah memanggil khas untuk hamba-hambanya yang beriman saja. Satu di antaranya ayat 183 surat Al-Baqarah yang kita bacakan tadi. Kita dah sebut semalam. Menurut budaya Arab, mereka selalu menggunakan nida. Nida maknanya panggilan. Ya Ahmad, Ya Fatimah, Ya, ya, itu sudah jadi Beza dengan kita Barangkali Ahmad, Fatimah sini Dan orang Arab Mereka biasanya akan sebut ia di hadapannya Sebab Al-Quran Diturunkan oleh Allah Bersesuaian dengan budaya umat zaman itu Jadi ayat tentang puasa ini diawali oleh Allah dengan ya ayyuhallazina amanu. Eh orang-orang yang ada iman pada Allah. Eh orang-orang yang ada iman kepada Rasulullah. Telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Jadi puasa hukumnya wajib, kutiba. Sebagaimana kita bacakan semalam pidato singkat Rasulullah pada kelas paginya jam 7 pagi. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maaf bukan semalam tapi sebelum itu atau sesudah itu. Apa kata Nabi? Qad ja'akum syahrun mubarak. Wahai sahabat-sahabatku sekalian, kamu saat ini sedang berada di ambang pintu bulan berkat. Qad ja'akum syahrun Ramadan. Qad ja'akum syahrun Ramadan. Syahrun mubarak. Telah datang kepadamu bulan Ramadan, bulan yang penuh berkat. Nanti kita akan jawab ada soalan seseorang. Mengapa tak boleh Ustaz? Atau istilah yang lebih tepat, Mengapa lebih baik Ramadhan dikatakan Ramadhan Mubarak berbanding Ramadhan Karim? Nanti kita akan jelas dengan panjang lebar pada penghujung ceramah kita hari ini. Insya Allah. Sebab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, Qad ja akum syahrul Ramadhan, syahrul Mubarak." telah datang kepadamu bulan Ramadhan, bulan yang penuh berkat. Nabi tidak sebut. Qad ja'akum syahru Ramadhan, Syahrul karim. Nabi tidak sebut. Apa sebut apa yang Nabi sebut setelah itu? Kata alaikum siyama. Allah telah wajibkan ke atas kamu berpuasa. Sama dengan istilah yang ada dalam Al-Quran Kutiba alaikumus siam Telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa Kama kutiba ala aladzina min qablikum Jadi puasa hukumnya bukan sunat Maksudnya puasa Ramadan bukan sunat Hukum puasa ada macam-macam ada namanya wajib. Ada namanya sunat. Malah ada yang namanya makruh. Wajib umpamanya puasa Ramadan. Wajib antara lain puasa nazar. Wajib antara lain puasa kafarat. Apabila seseorang melakukan jima di siang Ramadan, maka dia diwajibkan untuk berpuasa selamat. Dua bulan berturut-turut. Itu kafarat, wajib hukumnya. Puasa sunat, Senin Kamis. Puasa Ashura, puasa Arafah. Para ulama menggolongkan makruh puasa apabila puasa pada hari Jumaat saja yang tidak diawali dengan puasa Khamis atau tidak diikuti puasa Jumaat itu dengan hari Sabtu. Puasa Jumaat saja tunggal hukumnya dibenci. Bahasa Arabnya makruh. Kurang baik. Baik. Jadi puasa Ramadan yang kita lalui hari ini kalau tak salah jatuh hari yang ketiga adalah puasa wajib. Diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Ini pula memberi makna ini pula memberi isyarat bahawa puasa bukanlah ibadat yang diawali oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak dari Nabi Adam lagi Nabi Nuh Nabi Ibrahim Nabi Ismail Nabi Ishaq Nabi Musa Nabi Isa sampai pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tafsiran daripada sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu Kata ulama tafsir di antara rahasia dan faedah disebut diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu ini memberi isyarat jangan kamu kata tidak mampu umat-umat sebelum kamu mampu mengapa kamu tidak mampu atau paling kurang Oh rupanya perintah puasa ini adalah di dalam kemampuan manusia bukan sesuatu yang tidak mampu dilakukan oleh manusia diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu Kita umat manusia boleh Jangan kita hanya berani menggunakan slogan itu dengan ungkapan Malaysia boleh. Tapi puasa tak boleh? Boleh. Karena umat terdahulu tak mati pun berpuasa. Mengapa kita tidak boleh? Cuma kata Profesor Wabah Az-Zuhaili di dalam tafsirnya yang Ustaz baca pagi tadi. Kesulitan puasa itu dalam bulan Ramadan ni, Khasnya bagi orang yang tidak biasa puasa sunat Kamis, Senin Kamis. Biasanya tiga hari pertama saja. Biasanya tiga hari pertama saja. Jumaat, Sabtu, Ahad. Sekarang ini. Kita rasa sukar, lapar, haus, biasanya adatan, menurut adatnya, biasanya tiga hari pertama saja. Hari-hari berikutnya, insya Allah, relax, tenang. Gitu. Sebab biasanya, segala permulaan itu memang menyulitkan. Sebagaimana kita dengar kata orang putih, all beginning is difficult tiap permulaan itu memang menyusahkan. Kata Profesor Wahba Azuhaili, Az biasanya puasa bagi orang yang tidak biasa puasa, tiga hari pertama saja yang dia akan rasa sedikit sulit. Sebab tidak biasa dengan tidak makan sejak habis subuh hingga maghrib. Baik, kita kembali kepada ayat. Ustaz ulang sekali lagi terjemah ayat 183 dari surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya أيها الذين آمنوا كتب عليكم kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Bila ditanya Ustaz dari awal lagi tadi membaca Al-Qur'an diawali dengan isti'adzah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Mengapa Ustaz tidak ikuti dengan Bismillahirrahmanirrahim? ini ada pembahasan tersendiri lagi. Tidak salah. Setelah a'udzubillah RaJim, lalu diikuti dengan bismillahirrahmanirrahim. Tidak salah. Tapi adalah menjadi amalan salafus salih. Orang-orang yang hidup pada tiga kurun pertama, yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina Sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sekurun denganku kemudian kurun berikutnya kemudian kurun berikutnya mereka inilah yang dipanggil dengan sahabat-sahabat Nabi atau tabi'in atau atba'ut tabi'in. Tiga kurun pertama yang dipanggil dengan salafus salih adalah menjadi amalan mereka. Mereka akan baca a'udzubillah minasyaitanirrajim diikuti dengan bismillahirrahmanirrahim. Hanya bila membaca Quran dari awal surah membaca Quran dari awal surah. Umpamanya, kita nanti akan baca Al-Quran. Bermula dari surat Al-Kahfi umpamanya. Baru nak mula. Lalu kita mula. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab. Yes. Yang itu tu perlu diawali dengan auzubillah diikuti dengan bismillahirrahmanirrahim. Atau baru buka saja memulai dengan juz amma. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasa'alun. Tetapi apabila salafus salih membaca sebagai sambungan, ini kita yang membaca Quran bersambung-sambung ini, sampai umpamanya sebagai sambungan ayat yang kita akan baca umpamanya hari ini, sampai ayat 183, atau sampai ayat 255 200... yaitu ayatul kursi itu yang kita akan mula hari ini sebab sudah 254 ayat kita baca dalam dua hari ini. Hari ketiga, kita nak mula ayat 255. Cukup dengan mengawali A'udhu Billahi Minash Rajim Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum Itu sebabnya Ustaz suka mengikuti panduan salafus saleh, sebab mereka pernah mendapat sanjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin jemaah segan nak tanya, Ustaz jawab saja. Mana-mana ayat nanti, kalau ayat itu tidak terletak pada ayat pertama setiap surah, Ustaz akan baca A'udzubillah minasyaitanirrajim saja. Baik, kita teruskan. Tadi kita sudah terjemahkan. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan puasa kamu jadi orang yang bertakwa. <tuh> Itu baru namanya terjemah harfiah. Terjemah ada dua jenis. Masih ingat? Terjemah harfiah, literal translation. Terjemah bahagian demi bahagian secara direct. Tetapi untuk mengambil kesimpulan hukum, istimbat hukum, kita perlu kepada terjemah yang satu lagi. Yang namanya terjemah maknawiah. Yang untuk Quran dipanggil tafsir, Dan untuk hadis Nabi dipanggil syarah. Nah, apa dia? Tafsiran ayat. Khasnya tentang la'an lakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan berpuasa, kamu akan jadi insan yang bertakwa. Apa itu takwa? <tuh> Menurut bahasa, Perkataan at-taqwa diambil dari kata al-wiqayah. Al-wiqayah. Alif lam waw qaf alif ya ta marbutah. Al-wiqayah. Al-wiqayah maknanya memelihara diri. Al-wiqayah maknanya memelihara diri. At-taqwa lugatan, taqwa menurut bahasa, taqwa menurut etimologi, bahasa, lugatan, al-wiqayah. Al-wiqayah maknanya memelihara diri. Itu sebabnya ada istilah dalam bahasa Arab. Al-wiqayah itu khairun minal ilaj. Memelihara diri adalah lebih baik daripada mengobati bila dah sakit. Prevention is better than cure. Memelihara diri bila hujan kita pakai payung. Bila keluar rumah kita pakai selipar. Bila sejuk kita pakai baju agak tebal. Itu maknanya alwiqayah. Kita pelihara diri kita dari sakit dengan buat perkara-perkara itu, itu lebih baik bila dah sakit baru merawat. Jadi takwa berasal daripada perkataan alwiqayah. Yaitu memelihara diri. Sedangkan at-taqwa menurut istilah agama, ha ini. Taqwa menurut istilah agama ada macam-macam. Definisinya ada berbagai-bagai takrifnya. <coughs> Abdullah Ibn Mas'ud pernah mendefinisikan takwa. Ayyuta'a wala yu'sa ay yushkar wa la yukfar ay yuzkar wa ada tiga kata beliau yang disebut dengan taqwa ay yuta'a wa la yu'sa yaitu Allah hendaklah ditaati jangan dimaksiati itu makna takwa pertama ayyuzkara wala yunsa Allah hendaklah diingat selalu jangan dia dilupakan dan takwa makna yang ketiga ayyashkar wala yukfar nikmat Allah hendaklah disyukuri jangan dikufuri ini definisi atau takrif takwa Nurud Abdullah bin Mas'ud Umar lain lagi Umar pernah ditanya ya Amirul Mukminin apa itu taqwa Umar tidak menjawab pertanyaan tapi bertanya balik Umar tidak jawab tapi Umar tanya balik kepada yang bertanya Sebelum aku jawab, tolong kau jawab dulu pertanyaanku. Bila seseorang yang akan berjalan menuju ke suatu tempat, kemudian jalan tersebut ditabur dengan duri-duri tajam, dia mesti pergi juga ke tempat tersebut, tapi penuh dengan duri-duri tajam. Kata Umar, "Bagaimana sikap kamu? Apa yang kamu patut buat?" jawab sahabat yang bertanya, "Saya akan berjalan juga, tapi berhati-hati. Jangan sampai tersandung, jangan sampai terpijak duri-duri tajam, supaya saya boleh sampai ke tempat yang dituju dengan selamat." Saya akan jalan dengan berhati-hati, waspada, jangan terpijak duri-duri tajam. Coba dengar apa komen Umar ibn al-Khattab. Nah, sikapmu seperti itulah yang dipanggil dengan takwa. Sikapmu seperti itulah yang dipanggil dengan takwa. Hati-hati dalam hidup. Tak mau terlibat dengan perkara-perkara haram. Contoh mudahlah. Masuk supermarket, bawa troli. Lalu kita pun pilih barang-barang untuk kita masukkan ke dalam troli yang kita akan beli. Masuk. Orang yang bertakwa, dia akan tengok dulu kontennya, barang ini halal ke, ada cop halal ke atau tidak ada. Bahan membuat bahan ini ada tak unsur-unsur haram? Ada gelatin, ada babi, ada dan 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 dan. Bila clear halal ada kemudian kandungan bahan tersebut Semuanya tidak ada masalah baru dimasukkannya ke dalam troli. Begitulah seterusnya. Ini dia orang yang bertakwa. Dia takut makan benda-benda haram. Sebab bila makan benda haram, apa kata Nabi? Kullu lahmin nabata minal haram fannaru awla bihi. Setiap daging yang tumbuh dari hasil pemakanan yang haram, neraka tempat yang lebih utama di akhirat nanti. Neraka tempat yang lebih utama. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya muliakan, semalam kita ada sebut, Doa habis subuh yang digalakkan sangat oleh Nabi. Sahih Nabi galakkan sangat habis salat subuh habis wirid jangan lupa doa pada Allah. Apa doa itu? Dalam Ramadan ke di luar Ramadan ke habis salat subuh jangan lupa baca doa ini. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah Aku mohon agar engkau beri aku ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang berguna. Dan aku juga mohon berilah aku rezeki yang baik-baik. Mana yang halal-halal. Dan yang ketiga. Terimalah amalan-amalanku. Semalam kita sebut secara ringkas. Amalan diterima diletakkan paling depan. Ilmu yang bermanfaat, maaf. Amal yang diterima disebut oleh Rasulullah pada bahagian paling belakang. Bahagian paling depan Allah sebut ilman nafia, ah", ilmu yang bermanfaat. Ini memberi isyarat. Pertama-tama yang kita patut cari dalam hidup ini ilmu yang bermanfaat dulu. Baru kemudian rezeki yang akan kita makan, kita pakai semuanya halal belaka, baru kemudian amal yang diterima. Sebab amal yang diterima memberi isyarat dia sangat tergantung amal itu dilakukan dengan ilmu. Selanjutnya dilakukan dengan ilmu, pemakanan awak, pakaian awak, minuman awak mesti halal baru layak diterima kita bimbang amal kita tak diterima apabila tidak berpaksi kepada ilmu yang benar kalaupun berpaksi pada ilmu yang benar tapi sayangnya makanannya pakaiannya minumannya datang daripada sumber yang tidak halal <tuh> hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati kuliah live kita sekarang ini di bawah tajuk puasa dan taqwa. Kita tadi sedang memperkatakan definisi taqwa. Kalau menurut Abdullah bin Mas'ud, taqwa itu ialah taqwa pada Allah maksudnya taqwa pada Allah maksudnya Allah hendaklah ditaati. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Jangan dia dimaksiati. Ingat ya, taat dalam Islam ada dua. At-ta'atu fil islami naw'an Taat dalam Islam ada dua. Buat suruhan dan jauhi larangan. Oleh sebab itu, seseorang yang apabila buat suruhan, tapi larangan masih dilanggar, belum sempurna taat atau sebaliknya tak mau terlibat dengan perkara-perkara haram tapi pada masa yang sama suruhan Allah tidak dibuat barulah sempurna ketaatan buat suruhan jauhi larangan jangan dimaksiati jadi maksiat ini bukan hanya tergantung melanggar larangan Allah juga termasuk maksiat bila suruhan Allah tidak dibuat yang kedua Allah hendaklah diingat selalu. Jangan dilupakan. Dan yang ketiga, menurut Abdullah bin Mas'ud, makna takwa nikmat Allah hendaklah disyukuri, jangan dikufuri. Kita tadi tadi sedang sampai kepada definisi takwa menurut Umar bin Al-Khattab. Sikap kamu berhati-hati dalam hidup ini, tak mau terlibat dengan perkara-perkara yang berbahaya, itu dia takwa. Oleh sebab itu bila ada seseorang yang masuk supermarket bawa troli apa yang dirasanya sedap saja, enak saja, langsung balun saja, balun. <coughs> Sorry, itu bukan orang yang bertakwa. Nah, kita ambil satu lagi definisi takwa. Takwa inilah yang diguna pakai oleh ulama zaman silam hingga hari ini. Karena padatnya dan ringkas. Definisi takwa padat dan ringkas memenuhi makna takwa yang sebenarnya yaitu definisi takwa menurut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Apa dia? At-taqwa al-imtisalu bil awamir wal jitinabu bin nawahi. <tuh> Taqwa maknanya buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Itu dia takwa. Ini definisi takwa menurut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Oleh sebab itu bila disebut dalam Al-Quran ittaqullah bertakwalah kepada Allah langsung membawa makna apa yang Allah suruh buat, apa yang Allah larang jauhi. Itu makna takwa. Tanpa menafikan kehebatan definisi-definisi takwa sebelumnya. Nah, bila ditanya, bila ditanya, apa kaitannya Ustaz antara takwa menurut bahasa al-wiqaya memelihara diri dengan takwa menurut definisi atau menurut istilah agama buat suruhan jauhi larangan. Apa hubung kaitnya? kata ulama bahasa dan para ulama makna menurut agama dan menurut bahasa punya kaitan yang sangat rapat <tuh> Ustaz buat contoh Asawmu Lughatan imsak. Asaumu puasa menurut bahasa menahan. Puasa menurut istilah agama syarak iaitu menahan dari segala perkara yang boleh membatalkan dan merosakkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari menahan daripada segala yang boleh membatalkan dan merosakkan puasa sejak dari terbit fajar, subuh hingga maghrib, terbenam matahari. Menurut bahasa asawmu imsa, menahan. Definisi menahan dari segala yang boleh membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Ada tak kata-kata menahan sama-sama? Ada. al hajj Logatan. Az-Ziyarah. al hajj Haji. Menurut bahasa adalah Ziyarah. Sedangkan menurut istilah agama, kamu menziarahi tanah suci pada masa-masa tertentu dengan mengerjakan tawaf sa'i tahallul wukuf melontar jamarat dan lain-lain. Ada tak kata-kata ziarah? Tak boleh haji tanpa pergi ke tanah suci atau pergi ziarah tapi ke Tokyo atau ke Melbourne atau ke Washington. Bukan. Definisinya mesti ziarah ke Tanah Suci. Sebab haji, ada tawaf, ada sa'i, ada wukuf. Semua tempat-tempat itu hanya ada di Arab Saudi, Mekah dan Madinah. Oleh sebab itu, bila kita kaitkan makna takwa menurut bahasa memelihara diri. <tuh> Menurut agama, takwa, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Ada kaitan tak? Sangat erat kaitannya. Bukan saja Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Qur'anul Karim. U'iddat lil muttaqin. Allah berfirman pada ayat 133 dari surat Ali Imran. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu memohon ampunan dari Tuhanmu. Jangan delay, jangan lambat. Dan bersegeralah kamu memohon syurga. yang lebarnya saja bagaikan jarak antara langit dan bumi. Ampunan dan syurga seperti itu disediakan oleh Allah hanya untuk orang-orang yang bertakwa. U'iddat lil muttaqin. Dengan kata lain, bila kita masuk syurga, betul tak itu bermakna kita terhindar daripada siksaan api neraka? Ada tak unsur terpelihara? Terpelihara dari azab Allah. Dalam ayat yang lain semua manusia akan melalui neraka bukan masuk ya Dalam Al-Quranul Karim Allah menyebut semua manusia mesti melalui neraka Kalau ditanya mengapa ustaz sebab dalam akidah kita Dalam keyakinan kita Dari padang mahsyar Amal dihisap Atau ditimbang Menuju ke syurga Dia dihubungi oleh siratal mustaqim Titian Selesai Timbang menimbang amalan Fa amma man thakulat mawazinuhu Fahuwa fi isyatir radiyah Siapa timbangan amal baiknya lebih berat, tempatnya dalam syurga penuh diridai. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa hawiyah. Siapa yang ringan timbangan amal baiknya, yang beratnya amal jahatnya, dia akan masuk dalam api yang bernyala-nyala, yaitu neraka. Setelah timbang menimbang, dia akan meniti siratul mustaqim. Untuk menuju ke syurga. Bila ditanya, ada tak jembatan menuju ke neraka? Tak ada. Apa sebab? Sebab neraka berada di bawah titian seratul mustaqim. Tidak ada istilah link kedua gelang patah. Kalau orang Malaysia tidak ke Singapura, kan ada dua link, ada dua jalan, Johor Baru dan gelang patah. Tidak. Di akhirat nanti manusia setelah timbang menimbang amalan menuju ke syurga melalui satu jembatan saja. Mereka yang banyak amal salehnya, baik akidahnya, baik akhlaknya, lancar. Lebih-lebih lagi mereka yang rajin attend class. Sebabnya kata Nabi Siapa berusaha sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Mungkin ada yang tanya, bukankah untuk masuk syurga itu perlu pada iman dan amal saleh, ustaz? Betul? Tapi iman dan amal saleh tak ke mana kalau tidak berpaksi kepada ilmu. Mesti berasaskan ilmu. Iman yang sempurna mesti ada ilmu itu sebabnya kata ulama tafsir iman itu tak akan sempurna kalau tidak ada ilmu kalau tidak ada tiga ilmu makrifatullah ilmu tentang Allah ma'rifatun nabi kenal pada nabi ilmu tentang nabi Muhammad dan ilmu tentang selok belok agama Islam walaupun dia ada PhD walaupun dia ada beberapa doktor MA dan profesor dalam bidang masing-masing bagus tetapi andai kata tak kenal Allah tak kenal nabi tak kenal selok belok agama tak mentaati Allah betul mentaati Allah tapi tidak berpaksi kepada ilmu ilmu yang paling utama untuk kesempurnaan tiga knowledge tadi adalah Quran dan sunnah nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam Hadirin dan hadirat, rahimahkumullah. Cuma yang mengembirakan kita, apa dia? Dalam Al-Quranul Karim, Allah sebut, hanya orang yang bertakwa saja yang akan lepas sampai ke syurga. Api neraka dari bawah tidak akan kait dia untuk dijatuhkan. Tidak. Dalam Al-Quran disebut hanya orang yang bertakwa saja yang akan lolos, yang akan berhasil melalui jalan siratul mustaqim. Coba lihat kelebihan takwa. Itu sebabnya mengapa Allah sebut wa'iddat lil muttaqin. Syurga hanya Allah sediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Malah kita berani mengatakan Hubung kait takwa menurut istilah agama dengan makna takwa menurut bahasa kita juga akan terpelihara maruah kita di dunia lagi sebelum di akhirat. Coba tengok apa yang pernah terjadi seseorang yang apabila terlibat dengan rasuah lalu dapat dikesan dibuktikan. Akhirnya keesokan harinya terpampang, wajahnya besar-besar di muka surat pertama paper atau surat khabar. Betul tak? Maruahnya tidak terpelihara. Di dunia lagi. Akhirnya dia ditangkap masuk dalam penjara. Akhirnya, akhirnya, akhirnya. Bukan saja yang berkenaan, yang langgar larangan Allah atau tidak buat suruhan Allah malu malah ahli keluarga pun tidak terpelihara maruah mereka. Mereka akan jadi bahan cemohan di dunia lagi sebelum menunggu neraka di akhirat. Kalau sampai mati dia tidak tobat kembali ke pangkuan Allah Azza wa Jalla. Ini hubung kait antara takwa menurut bahasa iaitu memelihara diri dengan takwa menurut istilah agama. Buat suruhan jauhi larangan. Itu makna taqwa. Walaupun, walaupun. Ittaqullah selalu diartikan takutlah kamu kepada Allah. Tapi sebenarnya. Takutlah kepada Allah sebagai terjemahan. Ittaqullah. Belum sempurna. Belum tempat. Belum tepat. Walaupun kita tidak nafikan, terjemahan itu sudah mendekati. Sebab bertakwa pada Allah bukan hanya terletak pada rasa takut. Takwa pada Allah juga mesti diikuti dengan harapan ar-raja, bukan al-khauf, bukan takut saja tapi juga mengharap sebagaimana kita semua pada hari ketiga ini, sejak awal Ramadan lagi, malah sebelum Ramadan lagi, mengharap sangat, mengharap sangat agar dapat jumpa bulan Ramadan supaya kita layak mendapat ganjaran yang berlipat ganda yang akhirnya kita layak masuk syurga Allah. Harap, bukan takut. Itu sebabnya antara harap dengan takut mesti seimbang. Antara harap dengan takut mesti seimbang. Habis masa. sampai jam 11. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf. Kuliah kita pada setiap hari dalam bulan Ramadan ni biar satu jam saja. 10 hingga jam 11. Sekali lagi Ustaz ingin ulangi Takwa pada Allah bukan hanya takut, tapi juga harap. Antara takut dan harap mesti seimbang. <coughs> mesti seimbang. Sebagaimana kata-kata Umar Ibn Khattab dalam salah satu doanya. Ya Allah, sekiranya semua manusia masuk neraka, Kecuali hanya satu saja yang layak masuk syurga. Apa kata Umar? Ya Allah, apabila semua manusia masuk neraka. Kecuali satu saja yang akan masuk syurga. Aku harap, ya Allah, kiranya yang satu itu aku hendaknya. Ini harap. Apa kata Umar selanjutnya? Ya Allah, andai kata semua manusia masuk syurga. Kecuali satu saja yang akan masuk neraka. Aku takut ya Allah. Kiranya yang satu itu jangan aku hendaknya. Itu maksudnya kena seimbang. Hanya saja panduan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peratus takut dan harap ni berbeza orang muda dengan orang tua. Orang muda hendaklah dilebihkan takut daripada harap. Sedangkan orang tua, 60, 70, 80, mungkin bermula dari 50, 40 ke atas, banyakkan harap dari takut. Sebab anak-anak muda, nafsunya yang masih lagi kuat, yang masih lagi sihat takut hendaklah dilebihkan jangan punya anggapan eh biasanya orang mati 60 ke atas kita baru belasan tahun baru 20 tahun baru 23 tahun ah lama lagi itu maknanya harapnya nanti sajalah bila dah tua bila dah pencen baru dekatkan diri pada Allah itu maknanya harapnya terlalu banyak takutnya kurang tak boleh. Dia akhirnya akan jadi orang yang liar. Tapi beza dengan orang yang sudah umurnya 58, 60, 63, 65, 70, 80. Kata Nabi, hendaklah dia lebihkan harap daripada takut. Ya Allah, aku tahu ketaatanku kepadamu sangat kurang. Lebih-lebih lagi pada masa muda. Larangan-laranganmu banyak aku langgar. Suruhan-suruhanmu tak sempurna aku lakukan. Aku harap, Ya Allah, kiranya engkau ampunkanlah segala dosa-dosaku masa silam. Terhadap kekurangan amal ibadatku masa silam, terima jugalah. Itu maknanya harap. Ini sesuai dengan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis kursi. Allah berfirman, Ana inda zanni abdi bi aku akan memperlakukan hamba-ku sesuai dengan sangkaannya terhadapku jika bersangka baik pada Allah akan baik jadinya tapi bila sebaliknya berburuk sangka pada Allah akan buruk jadinya kita hendaklah senantiasa positive thinking sehingga ada bidalan you are what you think. You are what you think. Kau akan dapat sesuai dengan apa yang awak fikir. Oleh sebab itu, bagi kita yang sudah berumur lanjut ini, banyak akan harap. Mudah-mudahan Allah terima segala amal saleh kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah serta para penonton yang saya hormati. Berhubung nanti petang kita ada kelas satu lagi, jam tiga hingga jam empat. Cuma melalui aplikasi Zoom. Ustaz hanya ceramah saja, hostnya orang lain. Ada satu tempat minta Ustaz supaya berceramah melalui aplikasi Zoom. Mereka yang jadi hostnya, bukan Ustaz. Maka kita cukup sampai di sini dulu. Cuma sedikit Sebagaimana yang Ustaz janjikan tadi. Tak bolehkah Ustaz kita sebut Ramadan Karim? Mengapa mesti sebut Ramadan Mubarak? Salah satu ciri-ciri Ahlu Sunnah wal Jamaah, salah satu tanda-tanda pengikut Ahlu Sunnah wal Jamaah, ada 18 ciri-cirinya. Boleh lihat dalam buku Ustaz, Akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah jilid 3. Pada bahagian akhir. Ada 18 ciri-ciri Akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Satu di antara 18. Orang-orang Ahlus Sunnah Wal Jamaah senantiasa menggunakan istilah sebagaimana yang Allah gunakan dan Rasul gunakan. Mereka tidak akan buat istilah-istilah baru. Ustaz buat contoh. Istilah kafir. Istilah munafik. Istilah fasik. Dan istilah-istilah yang lain. Mereka akan senantiasa menggunakan istilah sebagaimana yang Allah dan Rasul sabdakan. tentang bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quranul Karim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang sahih Ramadan syahrun mubarak Tak pernah Allah dan Rasulullah menggunakan istilah Ramadan syahrun karim itu sebabnya sebaiknya apalagi Ustaz hanya menyampaikan pandangan ulama dari Arab Saudi antara lain Syekh Fauzan Al Fauzan antara lain Syekh Muhammad Saleh Al Usaimin beliau punya pandangan sebab itu kata mereka yang lebih tepat Hadirin dan hadirat Ustaz buat contoh mudah saja. Barangkali kebiasaan kita ni tak jadi masalah. Kalau kita katakan kepada seseorang yang banyak jasanya, ini semua adalah berkat bantuanmu. Berkat bantuan Allah dan kamu. Menurut kacamata akidah, istilah itu tak betul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dikatakan oleh seorang sahabat, "Masha Allah wa syekta." Karena Nabi Muhammad tolong dia sesuatu. Ini semua adalah kerana kehendak Allah dan kehendak Tuhan. Cuba dengar apa kata Nabi. Ataja'alani lillahi nidda Engkau telah menyengutukan Allah dengan aku dengan ucapanmu itu. Qul masha Allah. Katakan saja ini semua adalah atas kehendak Allah. Jangan tambah dan kehendakmu dan bantuanmu. Itu sebabnya kata Nabi qul masha Allah. Katakan saja masha Allah. Ini sebuah adalah atas kehendak Allah. Jangan tambah dan kehendak Tuhan. Lalu sahabat tersebut bertanya lagi dalam riwayat yang lain. Lalu macam mana kalau kita tidak menyatakan rasa terima kasih kita kepada seseorang yang telah membantu? Kata Nabi, kalau kamu terpaksa menyebut juga jasa seseorang, hendaklah kamu sambung kamu sambung dengan sema, bukan dengan wa. Masya Allah, summa syikta. Apa makna sema? Kemudian. Wa maknanya dan. Masya Allah, wa syikta. Ini semua adalah kehendak Allah dan kehendak Tuhan. Kata sambung waw dalam bahasa Arab membawa makna menyamatarapkan. Sama taraf antara Allah dengan Nabi. Itu tak boleh. Itu sebabnya Nabi gunakan istilah. Engkau telah berbuat syirik dengan ucapanmu itu. Tetapi kalau engkau tidak sebut juga jasa seseorang, umpamanya. Anak kita sudah koma selama tiga bulan. Kemudian sembuh. Alhamdulillah. Satu orang kawan tanya, "Apa khabar anakmu yang dulu koma?" Alhamdulillah. Semuanya ini adalah atas kehendak Allah, kemudian di atas bantuan doktor itu. Kemudian sebab kata sambung kemudian tidak membawa makna menyamaratakan. Cuba tengok tauhid dalam ajaran Islam sangat-sangat cermat. Itu sebabnya apabila kita dah tolong seseorang yang berdiri agak ke tengah sedikit ketika di bus stop menunggu bus. Bus datang dengan laju yang dia tak perasan lalu kita tarik. Kalau kita pula komen, untung aku tarik kalau tak mati kamu tadi. Atau dia sendiri mengatakan, Terima kasihlah kawan, kalau awak tak tarik tarik matilah aku. Oh, itu bermakna dah meletakkan kuasa mematikan itu pada kawan. Kuasa menyelamat itu pada kawan. Itu sebabnya kata Nabi, hindarkan syirik. Walau secebis kurma. Hindarkan olehmu daripada syirik. Walaupun sebesar kaki semut. Nah, itu lebih tepat. Hindarkan syirik walaupun sebesar kaki semut. Ustaz hanya anda memberitahu, walaupun selama ini kita dah biasa mengatakan Ramadan Karim, tapi sebenarnya yang lebih tepat adalah Ramadan Mubarak. Sebab Allah dan Rasul tak pernah menggunakan istilah Ramadan Al-Mubarak. Kita yang berpahaman Ahli Sunnah wal Jamaah sangat yakin istilah yang Allah dan Rasul sebut itulah yang terbaik tanpa kita menafikan. Ada kebolehan juga kalau ingin menggunakannya, tapi kurang tepat. Seperti umpamanya, orang Arab selalu gunakan istilah, Al-Karimu iza a'ana akmala. Manusia yang mulia itu, Al-Karim, dipanggil ya Karim juga. Al-Karim, manusia yang sempurna itu, ialah manusia yang apabila dia menolong, disempurnakannya pertolongannya. Dia tidak tolong sikit-sikit. Sampai sempurna sesuai dengan kemampuannya. Itu sebabnya Ustaz berusaha untuk jadi Al-Karim. Maknanya orang yang menolong. Bukan saja memberi pencerahan halal haram. Tapi Ustaz akan sertakan. Ini dalilnya. Ini dalilnya dari Quran. Ini surahnya. Ini ayatnya. InsyaAllah itu termasuk ke dalam menolong dengan sempurna. Itulah dia yang dimaksud dengan Karim. Nabi SAW pernah ditanya lagi. Juga menggunakan istilah Karim. Tapi ingat ya. Istilah dalam bahasa ini. Ada menurut bahasa, ada menurut istilah agama. Nabi SAW pernah menyebut. Orang yang paling dikasihi oleh Allah adalah Al-Karim bin Al-Karim. Karim anak lelaki Karim. Yang dimaksudkan oleh Nabi dalam hadis sahih tersebut adalah Nabi Yusuf. Sebab Yusuf bin Yaqub. Yaqub bin Ishaq. Ishaq bin Ibrahim. Empat keturunannya semuanya nabi. Yusuf nabi. Yaqub nabi. Ishak bapa Yakub juga nabi, Ibrahim juga nabi. Tak ada duanya di dunia ini macam Nabi Yusuf. Nabi gunakan istilah Al-Karim juga. Al-Karim bin Al-Karim bin Al-Karim bin Al-Karim. Semuanya merujuk kepada manusia. Sekali lagi berbalik kepada istilah silakan kalau ingin gunakan. Tapi ustaz lebih setuju untuk menggunakan istilah Ramadan Mubarak atau Ramadan Al Mubarak. Dua-dua boleh. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita jumpa lagi nanti sebelah petang jam 3 hingga jam 4 tapi melalui aplikasi Zoom ya. Bukan Facebook. Nanti ustaz akan WhatsAppkan malah sudah tertera di dalam Facebook kita, dalam Facebook kita, berapa ID-nya yang perlu ditulis dan apa berapa passwordnya dan apa passwordnya angka-angka tertentu ikuti saja akan keluar insya Allah dan dapat nonton secara live mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini di bawah tajuk puasa dan takwa membuat kita semakin faham membuat kita semakin faham makna ayat 183 dari surat Al-Baqarah. Segala yang baik datangnya dari Allah, segala silap salah itu datang dari diri saya sendiri yang daif. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh>